guys, kalau sekali guys main benda ni guys, masalah bang ni guys tak buat biska ni mah, main lah mah. Lama dah kalah mah, sekali lagi mah dah kalah ni mah. Dah kalah ni mah. Baru nak main geng ni. Jawab salam dulu guys. Waalaikumsalam. Siapa datang ni mah? Siapa datang ni guys? Si Ong, ready ke si Ong? Wah, Azim mah, Azim tiba-tiba kasih Ong mah. Wah, guys. Wah, guys. Azim, guys. Zing. Pasal Zin terjual mari sini Zin. Aku nak main game pun tak boleh ni mah. Pasal ni? Nak kerak tekok GT lah. Ha? Nak kerak tekok. Panjang. Nak kerak tekok. Boleh. Angka ada masa ni mah. Boleh. Boleh nanti kita petang boleh mah. Upah apa Angka? Ha? Upah. Tak payahlah mah upah ni mah. Upah tak payahlah Zain. Wow. Okey Zain. Masuk basikal Zain. Wow, guys. Hazin. Main game ni pun susah. Okey, apa yang kita perlukan mah untuk nak tanggap barang tu mah? Ludi panas. Yes. Mah. Salah Zain. Dia perlukan gergaji Zain. Kasi Ong. Okey Zain. Sekarang ni kita nak potong tu sikit lah mah. Baju T tu mah sebab dia panjang sangat lah Zain. Angka, upah apa ke? Upah? Tak payahlah Zain. Benda macam ni Zain. Angka biasa je Zain. Kau tak payahlah bagi upah. Dia dah cakap dia tak nak upah tu. Kalau kau bagi upah kau rugi nanti. Kau rugi. Kau bersimpang duit tu. Kau kena bagi upah. Kesian. Kangka tu dia buat kerja letih-letih. Berapa dulu kau tahu tak? Bagi upah sikit ikhlas hati. Berpeluh guys. Buka ni sepanah ni guys. Berpeluh guys. Sekejap, Azin nak balik. Azin nak buat apa Zain? Nak minum air. Minum air? Boleh lah. Tak jauh mana tau. Dekat je tau. Okey lah. Dah lah aku tengok ni. Okey. Boleh. Balik minum air dulu. Makan nasi mudang lagi ni. Okey. Jaga kaki je. Ni yang kena nak miskin. Boleh? Okey. Ya, nak balik sekejap. Minum air ni. Ma. Oh, nak bikin miskin. Balik nak minum air. Okey guys. Azin dah balik tu mah. Ni aku nak tengok ni. Ni apa besar ni panjang sangat ni mah. Betul lah guys. Apa benda ni guys? Guys, ni baju tiga galah ni guys. Guys. Ha? Apa benda ni guys? Nantilah aku tanya dia mah. Apa benda ni? Guys, panjang ni guys. Dah sampah ni Azin. Zain, benda ni Zain panjang Azin. Beli gini dah ke Zain? Ni aku rasa ni endah ni, batang endah ni Zain. Dia taruh kat situ Zain. Besar panjang sangat ni Zain. Guk. Ke? Ha? Benda tu, nak tokak tau. Ni apa benda ni nak tokak tau ha? Nak bagi kangka apa? Oh. Terima kasih Zain. Susah je bagus betul lah kau ni Zain. Upo. Dah bersteng tengok Zain. Terima kasih Zain. Aku terharu Zain. Nangis Zain. Ikhlas lah Zain. Ikhlas. Oh bagus guys. Ni lah mah orang yang pandai menghargai mah. Dia bagi ni mah. Okey lah ni mah. Kau bagi yang kau ambil. Wah,
Woi. Okey guys, sekarang ni Uncle confused ni guys. Pasal ni mah anda di ni mah. Eh anda mah ni mah. Panjang ni Uncle rasa anda ni mah. Hayam. Nak buka belah sini pula lah mah. Zeng, ni Uncle rasa ditaruh anda ni Zeng. Ha Zeng, kat sini Zeng. Panjang ni aku tak pernah tengok lagi ni sepanjang hayat ni mah. Wah, guys galah guys, betul lah galah tinggal. Okay, tapi tak apa mah. Tapi tak apa. Kita buat dia mah. Kita buat dia mah. Tak apa mah. Kita buat dia mah. Bukan dia buat kita mah. Okay, Zain ni simpang dia. Simpang dia. Main simpang dia tu. Okay. Okay, sekarang nak potong ni mah. Buah ni. Kita potong lah. Zain. Kat sini dia pakai island Zain. Island Zain. Kita tengah buka island ni mah. Kalau tak boleh buka juga mah. Kita ke gaji mah dekat sini mah. Apa yang kita perlukan Zain? Dia gaji. Beli spanner. Yes. Kau memang sangat bijak. Ambil beli spanner ni. Ya ambil ni. Lagi ni. Wah, beli spanner guys. Guys. Wah, dia mah memang laju mah kalau buat kerja mah. Eh, Zeng, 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 betul nak buka kan, Zeng? Zeng? Ah! Zeng, kita pakai lens Zeng nak buka yang itu dulu, Zeng. Okay, guys. Yang ni memang betul lah. Sangkaan aku mah. Ni pakai indah ni, Zeng. Dia cocok dia masuk kat dalam ni, Zeng. Jadi sekarang ni mah. School ni mah dah karak mah jadi aku. Gergaji school tu mah. Jadi sekarang nak ketuk lah mah. Cabut benda ni mah. Lepas tu kita potong ni mah. Guys. Masuklah benda-benda kat dalam ni mah. Tu. Ah, macam tu Zain. Ah, Zain, ambil ni sipang Zain. Buat koleksi Zain. Okay. Sekarang kita nak ke gaji ni nama. Nak ukur dulu mah. Gaji mah. Zain, Zain. Kita nak make up lah Zain. Zain, Zain. Kita nak make up lah Zain. Okey, yang ni pula sama lama. Okey guys. Eh. Okay. Kan nak gaji ni mah, nak ukur mah. Okey. Dekat-dekat ni mah boleh lama. Potong. Ah, okey Zain, cabut Zain. Wah, kena putus ni satu lagi ni. Butuh ni tak apa mah, jangan butuh persahabatan mah. Wah, Zain. Wah, Zain hebat lah kau Zain. Zain. Wah, salam Zain, kau salam yang hebat. Okay, masih lah. Guys, jadi ini dah dia mah, mana Zain? Okay. Okay guys, sekarang masukkan tu Zain. Okay guys, sekarang ni Azin nak. Azin nak masuk lah, total tu mah, and the grid ni tu mah. Masuk, masuk, masuk. Sampai tak ni. Ni cek mah. Masuk je! Mari tu! Masuk mana, masuk mana? Cik, mak. Okay, guys. Satu lagi, guys. Woi, woi, Zeng. Hati-hati, Zeng. Aku tak sayang tangan, Zeng. Aku sayang doktor tu, Zeng. Order. Boleh masuk ke? Hah? Okay Zain, tengok anda. Okay guys, dah cung tu guys. Tadi panjang sangat kan Zain. Okay Zain, terima kasih Zain. Sudah buat konten dengan aku. Tangan Zain. Okay Zain, tangan bersih Zain. Kan ambil gambar lah kat situ mah. Ni mah ada satu lagi mah. Dan ni dia gatih bunyi tau. Yau. Dia bunyi. Jadi angka kesan kat sini mah kan. Ambil gambar Zain. Tu. Zain, tengok sini Zain, kamerakan Zain. Tu, Zain. Tu. Senyum kat Zain. Dua, tiga Zain. Oh, emas Zain. Handsome, kacak bergaya. Ni guys, tongkat guys. Azim bagi mah. Potong tu mah. Seikhlas hati mah. Zain, terima kasih Zain. Sudah buat konten dengan ke mah. Salam sekali lagi.
Ni dah pendek dah. Okey lah tu, mak tadi panjang sangat tengok. Okey lah. Salam lagi. Okey, baiklah. Tangan bersih. Terima kasih. Sudah buat konten dengan Akil ni. Sekarang ni nak buat pesikat Jeff pula. Jom masuk. Hooray! Ni, kasih on ni. Kasih on. Kasih on. Bye bye. Bye bye. Kasih on.